Assalamualaikum dan salam sejahtera yang dihormati pensyarah LMCW 2143 Falsafah dan Isu Semasa Dr. Syadatul Nazirah binti Abu Zarin serta rakan-rakan sekalian. Kumpulan kami ini terdiri daripada lima orang iaitu saya, Izatul Tanina binti Ikhwan, Sarania anak perempuan Asu Kumar, Vaishnavi anak perempuan Tiaga Raja, Vivi Nordiana binti Zaidi dan Nur Aziza binti Haris Fadila. Falasi bermaksud penghujahan palsu yang dibuat untuk mengelirukan atau mempengaruhi orang lain supaya mereka mempercayai bahawa kenyataan adalah benar. Fungsi logik ialah untuk membezakan antara penghujahan falasi daripada penghujahan yang sah. Falasi terbahagi kepada dua jenis iaitu falasi formal dan falasi informal. Falasi formal dapat dikesan dengan mudah. Ia berlaku dalam penghujahan deduktif dan premis hujah tidak menyokong kesimpulannya. Contohnya, premis satu. Ali suka pada Alia, maka dia akan berkahwin dengan Alia. Premis 2. Alia tidak suka pada Ali. Kesimpulannya, Alia tidak akan berkahwin dengan Ali. Manakala falasi informal sukar untuk dikesan kerana terdapat kelemahan dalam sesuatu hujah. Penggunaan ayat yang mempunyai kelemahan tidak berkait rapat dengan kaedah hujah. Terdapat beberapa sebab pelakunya falasi dalam kehidupan. Yang pertama, data atau fakta yang digunakan tidak kukuh. Yang kedua, bersikap prejudis dan pesimis. Yang ketiga, membuat kesimpulan yang menyeleweng. Yang keempat, membuat andaian yang tidak tepat dan tidak benar. Yang kelima, berlaku tekanan emosi ketika mengemukakan puja. Yang keenam, berlaku paksaan ketika mengutarakan puja. Seterusnya, falasi terbahagi kepada tiga kategori iaitu falasi umum, falasi emosi dan falasi genetik. Kategori falasi ini akan dibentangkan oleh rakan kumpulan saya. Selamat sejahtera. Nama saya Sarnia dan saya akan menerangkan beberapa falasi dalam kategori umum. Antaranya ialah falasi kemalangan. Falasi ini berlaku apabila seseorang cuba mengaplikasikan satu sampel yang kecil ke atas satu situasi yang tidak relevan. Contohnya, seseorang menyatakan rakannya makan hamburger, pizza dan kentang goreng selama 10 tahun dan tidak mempunyai apa-apa masalah kesihatan. Kesimpulan yang dia cuba sampaikan daripada ini adalah bahawa makanan segera bukannya tidak sihat untuk kita. Selain itu, falasi etnosium. Eknosem adalah suatu istilah Latin yang digunakan untuk menghuraikan sesuatu yang berterusan sehingga ke tahap loya dan hujah ini sentiasa dilakukan secara berulang-ulang sehingga tiada orang yang ambil berat untuk membincangkannya lagi. Seterusnya, falasi soalan perangkap. Falasi ini adalah apabila seseorang menyanyikan soalan tersembunyi yang telah diimplikasikan dalam soalan tersebut mengenai sesuatu perkara yang belum dibuktikan. Tujuannya adalah untuk memerangkap orang yang menjawab soalan tersebut. Misalnya soalan, adakah kamu masih menghisap rokok? Orang yang menjawab soalan ini mengakui secara implikasi bahawa dia pernah menghisap rokok. Tidak kira sama ada jawapannya adalah ya atau tidak sebab terdapat soalan tersembunyi yang diimplikasi dalam soalan ini iaitu pernahkah kamu menghisap rokok? Soalan tersembunyi ini dianggap sudah dijawab dengan ya atau tidak. Di samping itu, falasi jalan tengah. Falasi ini mempercayai bahawa ia mampu memuaskan hati kedua-dua pihak dengan mengambil jalan tengah atau sikap sederhana. Walau bagaimanapun, jalan tengah tidak semestinya selalu dapat memuaskan hati kedua-dua pihak. Contoh falasi ini ialah sebuah perbualan antara penjual dan pembeli di mana pembeli tawar menawar harga kereta yang hendak dibelinya. Falasi hitam atau putih ataupun dikenali sebagai falasi dilema. Falasi ini menganggap bahawa satu keadaan hanya mempunyai dua pilihan saja dalam suatu masa walaupun sepatutnya masih ada pilihan yang lain. Misalnya penggunaan kata lawan seperti hitam putih, peperangan keamanan, panas sejuk dan sebagainya. Contohnya, seseorang wanita yang terpaksa memilih antara keluarga dan kerjaya. Sekiranya beliau memilih kerjaya, keluarganya mungkin akan terabai. Namun, jika beliau memilih keluarga, beliau akan terpaksa melepaskan kerjayanya. Contoh yang lain ialah, Soalan, mahukah anda pemerintahan yang berdasarkan sains akal dan teknologi atau pemerintahan yang hanya meniru idea-idea dari zaman silam? Selain daripada itu, falasi kejahilan iaitu argumentum ad ignorantium dalam bahasa Latin dan argument from ignorance dalam bahasa Inggeris. Kesilapan pada falasi ini adalah pada hujah yang dikemukakan sebagai tiada bukti dan bukanlah bukti. Hal ini bermaksud tidak ada sebarang bukti yang sahih yang menentang sesuatu idea tersebut, maka idea tersebut dianggap betul. Sebagai contoh, oleh sebab tiada seorang pun pelajar yang mengangkat tangan untuk bertanya soalan, tidak bermakna semua pelajar memahami apa yang diajar oleh guru mereka. Selain itu, seseorang yang menyatakan hantu tidak wujud kerana dia sendiri belum melihatnya dan cerita-cerita orang tidak menyakinkannya. Selamat sejahtera. Nama saya Vaishnavi dan saya akan meneruskan pembentangan ini dengan falasi label. Kita melakukan falasi ini apabila kita menggunakan nama atau perkataan lain untuk menamakan atau melabelkan sesuatu benda ataupun manusia. Dengan itu, kita membuat kesimpulan yang berbeza berkenaan benda ataupun orang itu. Contoh-contoh falasi ini adalah pertukaran perkataan daripada rumah haram kepada setinggan, orang gaji kepada pembantu rumah, orang tua kepada warga emas, kanak-kanak cacat kepada kanak-kanak istimewa, dan seterusnya negara miskin kepada negara membangun yang menunjukkan transformasinya dari suatu perkataan negatif kepada perkataan yang positif. Palasi ini sebenarnya berpunca daripada andaian. Apabila labelnya diubah, maka maknanya yang sebenar juga akan berubah. Biasanya, palasi ini dilakukan oleh para pengiklan untuk menjual barangan mereka dengan menukarkan label-label pada barangan tersebut. Mereka memberi nama-nama baru yang unik untuk menjual barangan yang sama. Ada kalanya, Taktik ini digunakan untuk menjual barangan berkenaan pada harga yang lebih tinggi dan ramai orang terpedaya oleh falasi ini. Falasi menyalahgunakan prinsip. Falasi ini terjadi apabila kita gagal menyadari bahawa setiap prinsip dan peraturan mengandungi pengecualian yang implisit yang menyebabkan prinsip itu tidak dapat dilaksanakan dalam semua aspek. Oleh itu, kita mungkin menggunakan prinsip itu pada keadaan yang tidak sepatutnya. Sebagai contohnya, sebuah panggung menayangkan filem yang diklasifikasikan sebagai hanya untuk tontonan 18 tahun dan ke atas. Penjaga pintu panggung itu tidak membenarkan pasangan suami isteri yang membawa anak kecil berusia 9 bulan untuk menonton filem tersebut, kecuali anak itu tidak dibawa masuk. Kita sering melakukan falasi ini kerana kita percaya setiap prinsip dapat dilaksanakan dalam setiap keadaan tanpa mengambil kira konteksnya. Misalnya, sebagai suatu prinsip, semua barang yang dibawa masuk ke negara ini melalui kastam tertakluk pada peraturan cukai. Dan di sini, seorang bekas pelajar luar negeri membawa pulang jubah konvokasi universitinya melalui pos. Pegawai kastam yang bertugas memaksa beliau mengisytiharkan harga jubah tersebut dan membayar cukainya. Falasi hujah berbelit-belit. Falasi ini berlaku apabila kesimpulan yang kita buat sama dengan premis hujah itu, iaitu apabila seseorang itu mengulangi kesimpulannya dengan memasukkan semula pernyataan tersebut dalam premisnya sehingga hujah itu berbelit. Sebagai contohnya, masakan kakak tidak seenak masakan ibu kerana masakan kakak tidak seenak ibu. Kesimpulan yang dibuat dalam contoh ini sama seperti premis hujah itu. Mari kita lihat contoh lain. Banduan itu merupakan seorang pembunuh kerana dia dengan sengaja membunuh mangsanya. Di sini, salah satu premis secara logik bergantung pada kesimpulan hujah itu. Falasi kiasan Falasi kiasan atau falasi analogi kerap berlaku. Kita sering menggunakan kiasan untuk menerangkan sesuatu. Misalnya, sistem dobi berfungsi seperti sabun dan membuang kotoran tanpa merosakkan kain. Dalam contoh ini, fungsi sistem dobi disamakan dengan fungsi sabun. Kiasan digunakan bagi menjelaskan idea tersebut. Yang menjadi masalah adalah apabila dua perkara mempunyai persamaan dalam sesuatu keadaan, kita terus percaya bahawa kedua-duanya serupa dalam semua hal. Begitu juga dengan contoh seterusnya. Akyung dan Abun adalah kembar. Oleh itu, mereka mempunyai perangai dan tabiat yang sama. Falasi kebetulan. Falasi ini berlaku apabila kita yakin dengan sesuatu perkara yang sangat am sifatnya dan menganggap bahawa apa yang berlaku dalam suatu kes itu juga berlaku dalam kes lain. Sebagai contohnya, jangan percaya pada lelaki botak berambut palsu kerana mereka tidak jujur secara tidak sengaja kita mewujudkan perspektif yang buruk terhadap semua lelaki botak yang berambut palsu. Kesilapan seperti ini boleh berlaku semasa berfikir. Kesilapan-kesilapan ini dapat menyebabkan kita membuat kesimpulan yang terburu-buru, salah, tidak rasional dan boleh dipertikaikan terhadap sesuatu benda atau manusia. Falasi klise. Klise ialah ayat-ayat yang sudah menjadi sebutan lumrah. Falasi klise ini berlaku apabila seseorang itu menggunakan madah pujangga, perumpamaan, peribasa dan perbatal lain. Klise popular dan selalu digunakan sebagai pedoman apabila berfikir. Dan perbuatan membuat keputusan dengan menggunakan klise sebagai pedoman menunjukkan pemikiran yang tersirat atau tidak logik. Andai kata, bapa boleh anak tinggi hanya benar dalam kes-kes tertentu sahaja. Rambut sama hitam, hati lain-lain memberi gambaran seolah-olah keadaan sebenar sentiasa begitu. Dan seterusnya, hati perempuan seperti kerak nasi. Tidak boleh diterima untuk semua perempuan. Jadi, secara ringkasnya, klise selalu mengandungi penilaian nilai-nilai yang hanya sesuai dalam satu keadaan, tetapi tidak sesuai dalam keadaan yang lain. Seterusnya, adalah falasi berdasarkan emosi. Falasi berdasarkan emosi ini juga dikenali sebagai falasi sikap. Ianya merupakan keadaan mental di mana kita sentiasa bersiap sedia untuk bertindak balas atau menentang sesuatu perkara berdasarkan nilai-nilai peribadi kita sendiri terdapat tiga jenis falasi berdasarkan emosi. Iaitu yang pertama, falasi novelty. Yang kedua, falasi belas kasihan. Dan yang ketiga, falasi rayuan khas. Falasi novelty. Novel bermaksud baru, manakala novelty bermaksud kebaharuan di mana seseorang itu memegang prinsip yang baru adalah lebih baik dia sentiasa mempercayai bahawa perkara-perkara yang baru adalah lebih baik daripada perkara-perkara yang lama sebagai contoh dia sentiasa mempercayai bahawa laptop keluaran yang baharu adalah lebih baik daripada laptop keluaran yang lama mempercayai bahawa undang-undang baru yang dicipta adalah lebih baik daripada undang-undang yang lama dan mempercayai bahawa sesuatu perkara yang akan berlaku pada minggu hadapan adalah lebih baik daripada perkara yang telah berlaku pada minggu ini kasih belas kasihan atau juga dikenali sebagai argumentum ad misericordiam Falasi belas kasihan bermaksud seseorang itu akan cuba untuk mendapatkan sokongan hujahnya daripada orang lain dengan memperalatkan emosi orang tersebut dan menimbulkan belas kasihan tanpa membuktikan bahawa apa yang dibuat itu adalah betul ataupun salah. Contoh hujahnya adalah Tolonglah saya hakim, ringankan hukuman saya, keluarga saya amat miskin, sudah beberapa hari saya tidak makan. Oleh sebab itu saya mencuri. Di sini kita dapat lihat bahawa perbuatan mencuri itu adalah salah. Tetapi individu tersebut menggunakan hujah belas kasihan atau falasi belas kasihan ini dengan mengatakan bahawa keluarganya miskin untuk mendapatkan belas kasihan daripada orang lain. Contoh hujah seterusnya adalah Tolonglah jangan denda saya cikgu. Ibu bapa saya sering bergaduh. Jadi saya tidak boleh fokus untuk menyiapkan tugasan yang diberikan. Di sini juga kita dapat lihat bahawa tidak menyiapkan tugasan yang diberikan oleh cikgu itu adalah salah. Tetapi murid tersebut menggunakan hujah belas kasihan ini dengan mengatakan bahawa ibu bapanya sering bergaduh untuk mendapatkan belas kasihan daripada orang lain ataupun daripada cikgunya. Falasi rayuan khas. Falasi ini sentiasa kita lakukan dalam konteks peraturan, prinsip ataupun syarat yang sepatutnya dikenakan ke atas setiap orang. Tetapi kita tidak mahu menggunakannya ke atas diri kita sendiri atau untuk kepentingan sendiri. Contohnya, Kesibukan Ali bekerja menjadi alasan dia untuk tidak menyiapkan tugasan berkumpulan yang diberikan oleh pensyarah. Seperti yang kita tahu, tugasan berkumpulan yang diberikan oleh pensyarah adalah tanggungjawab setiap ahli kumpulan tersebut untuk menyiapkannya. Tetapi Ali menggunakan alasan dia sibuk bekerja untuk dia supaya dia tidak perlu menyiapkan tugasan berkumpulan tersebut. Falasi genetik ialah falasi yang tidak relevan iaitu falasi yang bergantung semata-mata pada cerita atau sejarah seseorang dan bukannya makna dan konteksnya yang sekarang. Atau dengan istilah yang lebih mudah difahami iaitu menilai sesuatu yang kini dengan kayu hukum zaman yang sudah berlalu. Pertama, falasi ad hominem. Falasi ad hominem ialah perkataan latin yang bererti kepada orang. Falasi ad hominem merupakan singkatan kepada argentum ad hominem yang pada konteksnya bermakna hujah yang ditujukan kepada individu. Ad hominem ialah mengkritik seseorang melalui peribadinya berbanding hujahnya atau juga dikenali sebagai personal attack. Contoh bagi falasi ad hominem ialah dengan berkata dia sudah nyanyuk, dia sudah tidak waras dan dia sudah melampau. Kata-katanya sukar untuk diterima. Contoh kedua bagi falasi ad hominem ialah Encik K tidak tahu apa-apa tentang bola sepak. Dia sendiri kaki bangku. Contoh ketiga bagi falasi ad hominem ialah jangan mudah percaya padanya. Dia seorang yang penipu faktor ini, semua hujah adalah mengkritik peribadi seseorang berbanding membalas hujah yang diberikan olehnya. Falasi ad populum Falasi ini merujuk kepada perbuatan menggunakan apa yang popular pada waktu itu sebagai asas hujah. Ad populum ialah perkataan yang berasal daripada bahasa latin iaitu untuk menanyakan pendapat kepada rakyat dalam teori argumentasi yang mengambil kesimpulan bahawa suatu proposisi itu benar kerana dipercayai oleh kebanyakan orang. Problem ialah jika banyak yang percaya hal itu, maka hal itu adalah benar falasi ad populum adalah satu pertengkaran yang salah yang menyimpulkan satu proposisi mestilah benar kerana ramai yang mempercayainya. Contoh bagi falasi ad populum ialah Pertama, orang Melayu suka berpesta. Kedua, wanita bersifat pisau cukur. Ketiga, lelaki bermata keranjang. Falasi kewibawaan atau argumentum ad at verkundium. Falasi kewibawaan ialah keadaan di mana penghujah merujuk kepada seseorang yang pendapatnya boleh dipercayai namun belum tentu dibuktikan kebenarannya. Falasi ini juga dikenali sebagai argumentum ad verecundium iaitu merupakan perkataan latin atau juga dikenali sebagai appeal to authority. Di mana secara ringkasnya, hujah ini mengatakan menurut orang A yang merupakan ahli adalah dalam majlis ataupun hal itu mengatakan hal Z itu benar, maka hal Z adalah benar. Contoh hujah adalah apabila orang A berkata, kau tahu setiap wang yang kau belanjakan di restoran McDonald itu akan digunakan untuk membeli peluru bagi membunuh orang Palestin. Manakala orang B pula berkata, mana kau tahu? Dan orang A pula berkata, rakan suruh aku kerja di restoran itu. Dia tahulah mana wang itu pergi. Seterusnya, falasi inference. Falasi inference adalah kesimpulan atau penilaian yang kita buat berdasarkan bukti-bukti atau andaian-andaian yang ada di dalam fikiran. Setiap kali kita membuat inference, kita mempunyai dalil-dalil dan andaian-andaian yang kuat. Meskipun banyak daripada inference yang kita buat adalah betul belaka, tetapi sekali-sekala inference kita boleh juga salah. Falasi inference menjadi satu kesalahan apabila kita menganggap kesimpulan adalah fakta walhal ia bukannya fakta. Falasi inference ini tidak mempunyai kepastian bahawa semua hujah benar. Falasi ini juga selalu digunakan oleh para pengkaji dan pakar sejarah. Terusnya, falasi komposisi. Falasi komposisi adalah apabila kita menyangka setiap bahagian yang mempunyai ciri terbaik apabila dicantumkan menghasilkan ciri terbaik bagi keseluruhannya juga. Tetapi apabila setiap bahagian atau ciri ini dicantumkan ia tidak semestinya menghasilkan keseluruhan yang paling baik. Contoh bagi falasi komposisi ini ialah pertama Muru ialah seorang pelajar yang berkebolehan tinggi dalam bidang bahasa. Sudah tentu dia seorang pelajar yang secara keseluruhannya berkebolehan tinggi. Contoh kedua pula ialah kecantikan wanita digambarkan dengan rambut bagai maya mengurai. Contoh ketiga pula ialah hampir 80% daripada badan kita mengandungi kalsium. Jadi hampir 80% tubuh kita mengandungi kalsium. Seterusnya ialah falasi yang terakhir iaitu falasi bahagian. Falasi bahagian juga disebut sebagai falasi divisi. Falasi ini terbalik dengan falasi komposisi. Falasi bahagian menyangka sifat-sifat keseluruhan ialah sifat untuk setiap bahagian dan menyangka sifat satu bahagian merupakan bahagian yang lain. Falasi bahagian kerap ditemui dalam iklan televisyen. Contoh bagi falasi bahagian ialah Pertama, kereta Mercedes-Benz ialah jenama kereta yang mahal. Oleh itu, setiap bahagian daripada kereta itu pasti mahal juga. Contoh kedua pula ialah syarikat yang mengeluarkan microchip memang kaya kerana keuntungannya yang banyak daripada hasil jualan mereka. Oleh itu, sudah tentu setiap pekerja mereka juga kaya.